Nyo terpegah sebuah cerita. Ceritanya adalah sidra orang yang fakir tat, sidra orang yang miskin tat berkehendak rencana digopnya untuk kena berkahwin dengan tidra anak raja. Berkehendak tat betul-betul sungguh-sungguh tat legaknya rencana agaknya ingin rencana kena berkahwin dengan tidra anak raja. Tak fikir tidra orang yang miskin tat harta hana tapu tikula hana but hana rencana kena berkahwin dengan anak raja nyan mustahil. Tapi karena kesungguhannya anak muda tersebut, maka akan mendapatkan perkawinannya, akan diperkenalkan perkawinannya. Kiban sejarah cerita ji. Anak muda pada sabah uro dilengur tu tabuh hadis daripada gure ji, yang hadis itu adalah man talaba syai'an, so mantong yang menuntutkan sesuatu dengan sungguh-sungguh hatinya, wajada niscaya pasti akan mendapatkan sesuatu itu. Walaupun mendapatnya tidak gure watai semua. Walaupun mendapatnya dengan secara segera, sukar ataupun lambat ataupun watai karap mati. Pokoknya apabila tertuntut sesuatunya dengan betul-betul sungguh-sungguh, maka akan mendapatkan sesuatu yang getanya tuntutnya. Sekali peristiwa pada suatu hari didengar seorang daripada gurunya akan hadis itu. Maka hendaklah ianya laki-laki berkahwin dengan anak raja. Dikehendak tidro laki-lakinya kena berkahwin dengan tidro anak raja. Haji harta hana apa taputan. Hana apa bagi ji. Tapi karena rancana hadis ji yang diingat. Apakah betul ikut Nabi man talaba syai'an? Orang yang menuntutkan sesuatu betul-betul sungguh-sungguh pasti akan mendapatkan sesuatunya. Apa betul? Nah. Maka kepada anak raja. Dengan anak raja. Maka pada hari itulah pemuda itu mendatangi kepada raja. Dan meminta kepada raja agar memperkenalkan raja itu akan mengawinkan dia dengan anaknya. Ijak anak agamnya, ijak batidro raja, hana payah pakai orang lain, cidro ijak langsung iji, rancana lun kena berkahwin dengan drone. Apakah drone nejuk ya raja? Maka raja tiada memperkenalkan, hang juk. Apa ni gak juk kalau orang hamkin? Kelihatan berdan, hana tepu-tepu but. Sehingga anak mudanya dijak lom. Wate ijak laki bak raja diulang lom, tamong lom bak pintu, hana itim hai berkahwin cik. Sehingga watanya ijak lom juga haitim. Bahkan ini beberapa kali dia datang tiada memperkenalkan raja itu akan yang demikian. Paduk go kadijak tapi raja hana getem berkahwin ji ngon anu. Pandai getem kahwin mah. Sebagai tajuk anu bak lemon tu fikir raja. Harta hana taputan. Maka anak mudanya gara-gara ditingak juga kepada hadis menyota tuntut sesuatu bersungguh-sungguh pasti akan mendapat. Yakin dah lun akan berkahwin di rajanya. Walaupun ka 10 go getulak, walaupun 20 go ka getulak, tetap lun akan kujak lo. Akan kujak ju. Nyan kan anak mudanya. Maka pada hari yang lain datang ia kepada raja. Ijak long kepada raja, maka ilaki long. Sehingga hai ipikir raja, maka kata raja kepadanya, jika berkehendak berkahwin dengan anakku, dan adalah jenamu anakku itu 3 biji mutiara seperti telur ayam besarnya. Memang betul, memang gata ingin kena berkahwin dengan anak lun, hana apa-apa je. Lun berkehendak, lun perkenalkan untuk gata berkahwin dengan anak lun. Tapi dengan syarat, bertapa lagi kata ya, jelame anak elun nyan leboh biji mutiara yang besar ji ube boh manok. Berarti jelame ji mutiara ube boh manok leh. Ada kepikir aja pasti hamkin. Hamkin diperdapatkan. Maka jika kau berikan akan daku seperti yang demikian, niscaya ku perkenalkan akan permintaanmu. Kena raja seandainya jika kabi kelul leboh mutiaranya, yang ube besar ji ube manok, maka lun akan lun berkahwin kata dengan anak lun. Maka berkatalah murid itu, kena anak mudanya itu bahkan. Kemudian dikata bagi raja, hai raja, mana tempat mutiara itu?
Temam yang kana pegah benar mutiara ube manuk lehennya 4 mutiara nyan. Ngat lu ya mitia. Maka kata raja adalah ku dengar-dengar khabar orang yang dahulu adalah di dalam laut Silan. Na urung pegah bahawa mutiaranya na dalam laut Silan. Inan kami dia. Kemudian maka berjalanlah ia kepadanya. Maka anak mudanya ijak baja usilan sampai ke tepi laut. Wate katuk bak tepi laut. Maka pindahkan airnya dengan tapak kakinya. Maka icok i laut ipueh ngaki di. Jika nak tinggal tak boleh. Jika tinggal benar mutiara lain. Jika tujuan untuk mengkawin dengan anak rajanya. Kiban cara diusaha belum kawin. Belum demi. Pindahkan air laut dengan tapak kakinya. Mungkin bangun tapak kaki di i laut. Orang fikir macam tahu. Maka jika tiada kuasa dengan kakinya, maka dengan jarinya. Demikianlah beberapa masanya. Sehingga wate kahek dipei ngaki, ipei ngonjaro. Ipei ngonjaro. Beberapa masanya. Dan di sanalah hingga lapar dan dahaganya pun tiada hirau ia. Kemudian daripada itu, maka tatkala lanjutlah masanya, sehingga pada masanya bunga gerah na hirau lagi. Tidak pupu iya. Kena lagi sejarah orang zaman bawa kan tu kering, tu laut tinggal kering, tu kering. Mungkin ini aku cerita aja kecil. Karena tujuan ji tu kering, tu laut tinggal kering. Oh tinggal kering, gepu belau mutiara dan dempom ji. Tapi menjadi cerita ini ada berkaju bahawa wate katrip tat masa ipei ngonjaro, ipei ngolau, ipei ngaki karena tujuan ji ingin kena mengkawin dengan anak rajanya. Sehingga apa yang terjadi? Demikianlah tatkala lanjutlah masanya di sana katrip kainan, firmanlah Allah Ta'ala kepada malaikat. Maka Allah Ta'ala berfirman kepada malaikat, hai malaikat, turun olehmu ke dalam laut Silan, maka katakan olehmu kepada segala ikan-ikan, jika tiada kau penuhi hajat orang di tepi laut, niscaya matilah engkau sekalian karena kurang air. Ya. Sehingga ketika trip matanya Allah Ta'ala berfirman kepada malaikat, wahai malaikat, tolong turun 3 bak laut Silan, tolong pegah bak engkut-engkut 3, menyesaandai jih engkut-engkut inan hana dipenuhi hajat orang yang di tepi laut, maka akan mati babandum karena berkurangnya air laut. Dipe ngonjaro, dipe ngaki. Ya, kan Allah Ta'ala bak malaikat. Kemudian apa yang terjadi? Maka turunlah malaikat kepadanya. Maka malaikat turunlah kepada engkau-engkaunya. Dikatakan bagi ikan seperti yang demikian. Maka ikutlah malaikat bahawa Allah SWT gepegah bahawa kata bandung menyawa kata hendak penuhi hajat orang yang nak di tepi laut ke malaikat bangkungkot, maka wakah akan mati bandung dengan surat kurangnya air laut. Kata ikan kepada malaikat, mahajat. Kata ikan kepada malaikat, pehajat mah, pehajat anak muda yang di tepi lautnya. Maka malaikat menjawab, tiada aku tahu. Tetapi hampir olehmu kepada tepi laut dan tanyakan olehmu kepada orang itu. Tapi ke malaikat, lun juga hanalun tepi hajat anak mudanya, maka lebih get le kata kajak ju kedro ke di tepi laut wahai engkut-engkut babandum, katanya kedro hajat ji. Maka pergilah segala ikan kepadanya anak muda, kemudian menanya ia, apa hajatmu yang engkau matikan sekalian kami dengan perkurang airnya. Hajat awak kata hai pemuda, sehingga kata menyuhana kamu tunaikan hajat, maka sungguh akan kamu mati bandung. Mereka kejutan muda kalau engkau ji pegah abang ji. Hirun ke kalau. Ya. Maka katanya anak muda, aku berhajat kepada mutiara yang besar-besar 3 biji. Lun perle cuma lehen mutiara ube boh mana yang besar ji. Rancana lun kena mengkawin betul-betul lun rancana tak kena mengkawin dengan raja. Lun pe no lun aki ku pe ngonyo yang tujuan lun perle mutiara lehennya. Pokok ji lun merumpuk mengkawin dengan rajanya. Karena lun sungguh-sungguh tak. Karena apabila lun hana merumpuk duk nak bersungguh-sungguh, berarti kasulit Nabi hadis man talaba syai'an jidda wajadanya. Ya, ke anak muda bangkut. Maka kata ikan, nanti engkau kami penuhi hajatmu. Oh, nyam-nyanyan hajat kata lehening mutiara, untuk kamu akan mempunyai mutiaranya. Maka kembalilah sekalian ikan.
ubena angkut ijak mandum yak mutiara seneng tapo. Hendak mengambil mutiara, maka diambil mutiara satu-satu ikan sebiji. Tina angkut lalaut tina. Mau betul badut na angkut na lalaut. Yang ture me mutiara tina yang penangku angkut lalaut pokoknya ubena angkut tuk tabe tuk karing ime tina nuk taboh mutiara. Watai kaime mutiara sini nak tapo awaknya, mutiara satu-satu ikan sebiji, maka dilontarkan akan dia ke tepi laut. Maka itik bandum, ubena mutiara yang bunuh adalah di tepi laut. Maka diambil muridnya itu kira-kira sekantong. Tapi hanala icok le muridnya, hana icok bandum, sekantong dah icok. Karena di perle cik leheneng yang perle. Tapi icok sekantong bandung, icok sekantong sekitar 30 lah. Maka kembali ia kepada raja. Iwo kepada raja. Wahai raja, permintaan engkau yang bahawa dron laki mutiara nyepat kali kena. Pajan berkawin lun. Terkejut masanya raja. Gekalon kibancara kata me bahawa kata mutiara-mutiaranya. Lun betul-betul bersungguh-sungguh untuk mengkawinkan ngonanu drone. Maka drone ni mitia mutiara, maka lun mitia mutiara. Dan jino kamu teme mutiaranya. Pesip sabuk kantongnya. Menyok memang hansip raja. Tolong neme moto-moto baiku ju. Neme moto-moto necok ju bina mutiara bak binih lautnya. Bak pantai lautnya. Nyan akan lun bermendum. Engkut yang tolong lun. Engkut yang juk kepada lun. Han. Maka masanya terkejut raja. Maka dikahwinkan akan dia dengan anaknya. Kemudian kembali murid itu kepada gurunya. Serta berkata, benarlah perkataanmu wahai guruku. Hadis man talaba syai'an jidda wajada. Maka masanya muridnya watai kali merumpuk mengkawin dengan raja, jak tema bak gure yang pegah bunuh orang yang menuntutkan sesuatu dengan secara bersungguh-sungguh, pasti dia akan mendapatkan sesuatunya. Kesimpulan apa yang perlu pegahnya? Belajarkanlah olehmu, hai saudaraku, akan keadaan murid itu. Menyotanya tertuntut sesuatu betul-betul bersungguh-sungguh, pasti akan mendapatkan. Menyatanya betul-betul tak ibadat lillahi ta'ala akan mendapatkan syurga, Allah akan gejuk syurga bagi kita. Jika kita tertuntut sesuatu dengan secara bersungguh-sungguh, betul-betul tak sungguh-sungguh, rencana kena mengkawin walaupun mustahil pada adat otak kalon, tapi tetap dia akan mendapatkan. Menancit dia belajar ilmu. Baik pegah ilun hanjut. Baik pegah ilun hanjut. Hanjut lun. Ha mungkin je lun. Karena lun kong keturunan orang jut. Kong keturunan tengku. Kon keturunan ulama, baik pegah. Kalau memang getanya bersungguh-sungguh untuk dalam menuntut sesuatu, baik ilmu ataupun harta, ataupun menuntut mencari sesuatu hingga sampai ke perkawinan, maka akan mendapatkan sesuatu yang getanya tuntut tersebut. Man talaba syai'an. Orang yang menuntutkan sesuatu memang jada, memang bersungguh-sungguh dan wajada, pasti dia akan mendapatkan. Maka nyankeh yang dia tanya kesimpulan, tuntutlah sesuatu perkara, baik perkara agama ataupun perkara dunia, betul-betul bersungguh-sungguh li katanya. Baik baik mekon. Menyebutai bersungguh-sungguh, pasti li katanya akan terdapatkan. Walaupun perkara yang katanya tuntutnya mustahil beradat lagi perkara, tidro anak rajanya rencana kena mengkawin dengan tidro anak. Tidro anak miskinnya rencana kena mengkawin dengan tidro anak raja.